Rainbow Car Audio kini hadir dengan sistem audio plug and play untuk BYD Atto 3. Dicipta untuk menghasilkan audio yang lebih berkualiti berbanding sistem OEM. Ia hadir dengan beberapa komponen seperti tweeter, mid-woofer, overhead speaker serta subwoofer dengan built-in DSP. Tweeternya bersaiz 0.75 inch dengan aluminium dome material yang mampu menghasilkan bunyi sehingga 20 kHz. So, anda boleh menikmati suara vokal dan instrumental dengan jelas dan clean. Mid-woofer speakernya pula bersaiz 6.5 inch dengan menggunakan material polypropylene cone dan rubber edge di sekelilingnya. Lebih mantap, lebih padu. Bagi mendapatkan bunyi menyeluruh pula, overhead speaker bersaiz 2 inch bertindak sebagai full range speaker yang boleh mencapai sehingga 10 kHz. Tak lengkap sesebuah sistem audio tanpa subwoofer. Untuk set ni, saiz subwoofernya ialah 5x10 inch dengan dual magnet, dual voice coil dan mampu menghasilkan 200 RMS watts. Dual magnet subwoofer memastikan anda boleh feel bass yang secukupnya. Dan yang lagi bestnya, subwoofer ni dah ada built-in 5.1 channel DSP amplifier yang membolehkan anda memilih mode hi-fi, all seat ataupun dynamic dengan hanya menggunakan handphone. Mudah tapi dalam masa yang sama memberikan audio quality yang baik. Keseluruhan power output untuk sistem ini ialah 450 watts. Kesemua komponen ni didatangkan dengan soket plug and play dan untuk set ni, ia didatangkan sekali dengan bracket dan juga harness yang diperlukan untuk pemasangan set audio ni. Tak perlu pening kepala nak modify sana sini untuk audio sedap dan mantap. Ambient light kereta ni juga masih kekal seperti asal. Ada plan nak upgrade audio system untuk BYD Atto 3 anda? Pilihlah Rainbow Car Audio.